الله لا إله إلا الله الله أكبر Halo, siapa namanya nak? Masih loading. Tata, mana ya kyo? Ayah, kita tengok ayah. Afta. Kiki. Ah. Yop. Kiki. Gua Paza. Halo. Ini Angga Tata. Ini siapa nih? Ini Uji. Atuk. Enak pal. Yang mana yang paling enak pal? Ini panitia. Dada panitia. Sate siapa bu? Nah, untuk promosi ya. Lo bu ya. Ini ya, sate aja. Pelat tidur. Rendang khas Pulau Tinggi. Rendang ayam kampung. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apa tak? Ayo Susanti. Gas terus. Gamai, bagus. Are. Gol. Hai. Ha. صدق وعدا ونصر عبدا وعبدا.